Langkah kewangan kritikal yang kedua selepas menyimpan sebahagian daripada wang pendapatan anda ialah untuk membina dana reserve ataupun dana kecemasan. Dana reserve ini patut bernilai sekurang-kurangnya 3 bulan perbelanjaan. Jadi, jika anda membelanja RM5,000 sebulan, dana reserve anda patut bernilai sekurang-kurangnya RM15,000. Tujuan dana reserve ini ialah untuk menangani masalah kewangan yang pasti akan berlaku dalam kehidupan seseorang. Jika tidak, masalah kewangan yang kecil itu boleh menjadi masalah kewangan yang jauh lebih besar. Anda mungkin terpaksa meminjam wang atau bergolok bergadai hanya untuk menangani masalah tersebut. Tetapi, jika anda mempunyai wang dalam dana reserve, anda boleh ambil wang tersebut dan menangani masalah tersebut tanpa banyak masalah. Masalah hilang dan kehidupan anda pada bulan tersebut menjadi seperti bulan-bulan biasa. Jadi, kerana ia amat kritikal, wujudkan dana reserve dahulu sebelum anda membuat apa-apa pelaburan.